Okay, jom kita buat unboxing Resident Evil Revelation. Okay. Jom cuba buka. Okay. Jadi ni SD card, game card. Okay. Cuba. Jom aku nak cuba dekat Nintendo Switch. Okay. Okay, ni yang jadi dikeluar ini Resident Evil. Okay, ni tengok cek update. Aku ada update. Okay, ada update. Okay, ni jadi apa ni kotak dia, Resident Evil Revelation Collection. Okay, dia ada dua jenis. Yang ni yang pertama, okay, yang ni yang kedua. Jadi kalau korang beli, dia boleh main yang ni yang mula-mula. Lepas tu yang ni untuk download dekat e-store, dia akan ada apa ni, untuk kod untuk download. Jadi korang kena download yang ni. Yang ni dia akan install sendiri dalam Nintendo Switch. Okay, macam yang aku sekarang ni tengah update. Okay, jadi depan dia macam ni. Okay. Okay, jadi sampai sini aja video. Okay, kalau korang suka video ni, korang boleh like, komen atau subscribe.